Kembali bersama-sama kami, salah satu daripada uh, mesej yang tular bukan sahaja di media sosial tapi juga mungkin uh, anda sendiri pernah menonton siaran-siaran berita yang berkaitan dengannya. Uh, di luar negara dan juga di Malaysia adalah uh, keadaan di mana bekalan tabung-tabung darah di seluruh negara tidak mencukupi. Ya, okey, Sejauh manakah kebenarannya? Kita nak tanya sendiri pada tetamu kita pada waktu ini. Kita bawakan Dr. Noyati Abu Amin, Pengarah Pusat Darah Negara Kementerian Kesihatan Malaysia. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Doktor. Waalaikumsalam. Selamat pagi. Selamat pagi. Salam al hijrah. Aha. Ya, hari pertama. Ya, okey. Um, seperti mana yang tular? Boleh tak kalau kita jawab yang itu dulu? Betul ke tidak sebenarnya? Mencukupi ataupun tidak sebenarnya bekalan darah? Buat masa ini, bekalan darah di pusat darah negara adalah hmm. pada tahap yang uh, sangat selamat. Ya? Hmm. Dan uh, tidak dinafikan dalam dua minggu sudah, kita ada mengeluarkan satu pos yang mana kita memanggil uh, pendem-pendem darah untuk tampil uh, mem ke Mẹ mất Kerana kita melihat uh, stok di pusat darah negara, terutamanya darah kumpulan A dan B adalah pada paras yang membimbangkan. Hmm. Oh. Jadi sebab hmm. tu kita keluarkan pos tersebut dan alhamdulillah masyarakat kita sangat prihatin. Hmm. Jadi mereka tampil uh, untuk menderma darah hmm. dan itu menyebabkan uh, bekalan darah kita sekarang pada tahap yang sangat uh, selamat, tetapi uh, perlu di kata kita nak uh, kongsikan hmm. yang mana bekalan darah itu perlu uh, di, di diganti setiap hari hmm. kerana terdapat uh, penggunaan darah setiap hari di seluruh negara. Okey, secara hmm. amnya keperluan untuk sehari berapa dan berapa yang kita ada sekarang? Uh, untuk uh, seluruh negara, kita uh, memerlukan lebih kurang 2000 beg darah sehari untuk 1000 pesakit. Hmm. Dan di pusat darah negara sendiri, kami mensasarkan untuk mendapat 550 beg darah sehari, hmm. iaitu lebih kurang 3500 beg Minggu dan pada masa ini kita mempunyai bekalan yang selamat. Apabila saya menyatakan bekalan itu selamat, kita mempunyai bekalan untuk tujuh hari okay. contohnya. Okay. Tapi uh, seperti yang saya nyatakan kerana setiap hari terdapat pesakit yang memerlukan darah. Jadi, hmm. kita selalu kena mendapatkan penderma darah untuk datang menderma saban hari di tabung-tabung darah. Okey. Selamat tetapi tidak memuaskan uh, lagi. Oh, uh -huh. selamat dan memuaskan dan masa, muaskan, masa eh? ini. Okay. Tetapi kita perlu tiap-tiap hari, kita perlu mendapat penderma darah tampil untuk menderma darah. Doktor, okay. mungkin penonton bertanya, apakah keperluan darah di tabung uh, darah ini? Uh, jika digunakan setiap hari Hari. apakah selain kecemasan uh, yang mana memerlukan penggunaan darah ini betul terence memang kita biasa kita kaitkan penggunaan darah ini dengan kes-kes kecemasan Cemasan. terdapat ya. juga uh, dan kes-kes kecemasan ini bukan sahaja yang melibatkan uh, road traffic accident hmm. ataupun uh, kemalangan jalan raya tetapi juga kes-kes seperti ibu yang mengandung yang mengalami pendarahan semasa bersalin hmm. mereka juga merupakan pengguna darah yang tertinggi ya hmm. uh, kerana mereka uh, kalau bersalin dan tumpah darah akan memerlukan akan kehilangan beberapa liter darah ya. Hmm. Jadi ini kita perlu gantikan pada masa yang cepat itu adalah yang kes-kes kecemasan. Kes-kes bukan kecemasan adalah untuk um, kata kita berikan kepada kanak-kanak uh, uh, dan dewasa yang menghidapi penyakit talasemia yang mana mereka memerlukan uh, pemindahan darah ataupun transfusi darah setiap hari hmm. ya setiap bulan minta maaf uh, setiap bulan dan kemudiannya kita juga ada mereka mereka yang uh, juga untuk uh, untuk menjalani pembedahan mereka juga perlu uh, disokong... 공 ù 리 아. bekalan darah untuk mereka menjalani pembedahan tersebut dan terdapat pelbagai lagi penyakit-penyakit uh, anemia mm -hmm. yang tidak dapat dirawat dengan uh, cara konvensional biasa yang mana uh, level ataupun uh, uh, keadaan anemia itu sangat uh, uh, apa tu sangat serius yang mana kita perlu untuk membekalkan uh, darah kepada pesakit. Anemia adalah okay. ketidakbolehan pesakit untuk Persakit. beku darah. Hmm. Tak, anemia ialah uh, ke keadaan di mana darah di merah darah merah, merah di dalam pesakit hmm. adalah kurang, kurang. berbanding hmm. sepatutnya hmm. ya yang beku darah tu ialah pesakit contohnya penyakit hemophilia hmm. Hmm. ya hmm. itu juga mereka juga mendapatkan ubat berasaskan darah itu berasaskan plasma hmm. untuk memastikan yang mana darah mereka tidak orang kata terus a, a, apa tu a, berdarah sekiranya mereka menghadapi luka dan sebagainya. Hmm, bila doktor okay. senaraikan semua kegunaan darah okay. ni, saya rasa kita lebih faham tentang mm -hmm. apakah keperluan 2,000 uh, beg darah itu uh, jadi seterusnya adakah jumlah penderma mencukupi uh, yeah. di mana adakah ada penderma baru yang tampil untuk menggantikan yang mm. mungkin uh, semakin uh, berumur dan sebagainya Ya, buat masa ini di di negara kita ya pada tahun 2019 kita lihat di Kementerian Kesihatan Malaysia kita berjaya mengumpulkan sebanyak 740,000 beg darah uh -huh. ya untuk tahun 2019 dan kalau kita terjemahkan kepada orang kata kadar berbanding dengan populasi ianya lebih kurang pada 22 hingga 23 pendemaan bagi setiap 1000 penduduk. Uh -huh. Dan sebenarnya uh, level ni ataupun kadar ini sangat uh, uh, bagus ya uh, dan apabila kita bandingkan di luar sana mm -hmm. kita lihat kepada statistik yang dikeluarkan oleh pertubuhan kesihatan sedunia contohnya di negara maju uh, jumlahnya jumlah kadar tu ialah lebih kurang 30 hingga 35 uh, pendemaan bagi setiap 1000 penduduk dan di negara middle income seperti negara Malaysia jumlahnya lebih kurang 15 hmm. pendemaan bagi 1000 penduduk. Jadi kita sebenarnya kita berada pada tingkat yang tinggi. Hmm. Tapi apabila kita bergerak untuk menjadi negara maju, jadi kita perlu tingkatkan lagi pendemaan darah untuk menyokong sistem kesihatan kita yang bakal orang kata menjadi lebih canggih untuk keperluan pesakit. Okey, trend di bandarah kita nak tengok macam waktu kebiasaan cuti umum dan waktu PKP bagaimana trendnya ya jadi masa PKP uh, dulu memang tidak dinafikan memang akan uh, memang adalah kesan yang sangat besar kepada kami dan ini juga dilihat di seluruh uh, dunia ya bukan disebabkan oleh PKP saja tapi disebabkan oleh COVID sendiri ya. yang mana uh, apa yang terjadi pada masa itu ialah kita uh, bekalan uh, pendemaan berkurang dalam 30 hingga 40% tapi setelah uh, kita berada di dalam PKPB masa tu mm. uh, pendemaan telah kembali hampir kepada normal mm. dan telah uh, uh, biasa uh, sekarang ni telah pada tahap yang uh, sangat uh, kita banggakan mm. tapi kita perlu pendemaan darah ni bukan sahaja di Kuala Lumpur mm. tapi di seluruh negara mm. dan okay. pendem pendama darah boleh tampil ke tabung-tabung darah di seluruh negara di setiap negeri ya di Kelantan di Kedah mm. di Sabah Sarawak, utara ke selatan timur uh -huh. ke barat, semua tu kita kena uh, pastikan uh, mempunyai bekalan darah yang mencukupi uh -huh. dan trendnya kita lihat saban tahun ada peningkatan, kalau kita bandingkan kutipan pada tahun 2010 uh -huh. hingga uh, 2019, jadi so itu lebih kurang 10 tahun terdapat peningkatan sebanyak 25% uh -huh. jadi maksudnya memang rakyat kita makin uh, peka, makin uh, ramai tampil menderma darah tapi kita perlu pendemaan darah secara berterusan dan itulah yang menyebabkan masa cuti atau lebih-lebih lagi kalau dia mempunyai cuti umum yang panjang, cuti sekolah musim perayaan, kita lihat pendema-pendema darah kurang tampil mendema dan akan menyebabkan bekalan pada tahap yang uh, tidak uh, memuaskan. Hmm. Uh, kalau kita lihat taburan hospital dan juga pusat-pusat pengumpulan darah uh, di uh, Barat Semenanjung, mungkin keadaan lebih teratur, ada uh, kemudahan yang mencukupi dan sebagainya tapi di negeri-negeri seperti Sabah Sarawak, uh, Pahang yang mempunyai keadaan muka bumi yang mencabar uh, adakah ia juga menjadi faktor kepada uh, derma darah itu sendiri? Ya, satu soalan yang bagus Terence, ya. memang uh, uh, kita, tabung-tabung uh, darah memang terdapat di seluruh negara, termasuk di Sabah dan Sarawak dan kita pastikan yang mana um, perkhidmatan itu setara dengan perkhidmatan yang berada di tempat-tempat uh, lain di hmm. semenanjung dan hmm. uh, uh, pada masa yang sama uh, untuk uh, isunya adalah uh, penduduk di negeri-negeri yang Terence uh, nyatakan Sebut. tadi, um, penduduknya, uh, negara, negerinya luas. Ya. Jadi, penduduknya uh, mungkin uh, orang kata dia uh, kepadatan penduduk itu uh, agak rendah berbanding hmm. dengan di Semenanjung. Dan memang tidak dinafikan uh, ada cabaran uh, dan antara caranya adalah kita mengadakan kempen-kempen demi darah bergerak. Hmm. Seperti juga yang di, kita lakukan di uh, Semenanjung ini, di pusat hmm. darah negara hmm. sendiri. ...untuk memudahkan uh, penderma darah kita, uh, untuk memudahkan mereka... ...dan memberi akses kepada penderma darah iaitu masyarakat setempat... ...untuk datang menderma darah. Itulah antara inisiatif yang kita buat... ...untuk uh, memastikan penderma dapat datang menderma darah secara berkala. Dan kita juga uh, sentiasa mengadakan kempen-kempen kesedaran... ...dan uh, juga operasi kami di pusat darah negara sendiri dan di pusat-pusat uh, uh, kutipan darah yang lain uh -huh. kita panjangkan waktu operasinya supaya memudahkan uh, masyarakat untuk menderma darah. Okey, sekarang kita nak wawakan uang darah yang sangat-sangat diperlukan adalah A dan B. Eh? Um, itu adalah dua minggu sudah. Okay. Dan, dan uh, pada masa ini kita perlukan semua kumpulan darah uh -huh. A, B, O, AB, uh -huh. Rh positif, uh -huh. Rh negatif. Uh -huh. Jadi kita kena sama-sama memastikan bekalan darah kita. Pada tahap yang optimum, maksudnya uh, masyarakat dan Kementerian Kesihatan Malaysia te, uh, dan pusat darah negara kena pastikan bekalan darah pada tahap optimum supaya apabila ada keperluan keperluan emergensi atau kecemasan yang mm -hmm. kita boleh membekalkan darah tu pada uh, waktu yang tepat yeah. pada jumlah yang diperlukan supaya kita sama-sama dapat uh, menyelamatkan pesakit. Baik untuk mengurangkan kegusaran rakyat Malaysia yang ingin datang menderma tapi bimbang akan situasi wasih sekarang ini pandemik covid-19 yang masih lagi belum pulih. Jadi uh, ada SOP yang uh, dilalui untuk penderma darah. Ini. Betul. Di pusat darah negara dan tabung-tabung darah uh, di seluruh negara, ya kita memang ada SOP sedia ada hmm. yang kita pastikan ya untuk memastikan uh, darah itu selamat dan pendermaan darah itu juga selamat untuk penderma. Hmm. Dan uh, disebabkan oleh covid ini, kita juga menambah ya uh, uh, SOP SOP tambahan untuk memastikan uh, tidak ada penularan Uh, jangkitan COVID-19 uh -huh. semasa pendemaan dan SOP itu termasuklah ya, kita membuat pemeriksaan suhu kepada pendema, uh, kita uh, tanya mengenai sejarah perjalanan uh -huh. ataupun sama ada mereka ada uh, mempunyai kontak uh -huh. rapat dengan pesakit yang mengalami COVID dan sebagainya dan kemudiannya mereka akan menjalani, uh, orang kata pendaftaran ujian uh, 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 kandungan hemoglobin di dalam darah dan seterusnya akan uh, diinterview atau uh, oleh uh, pengamal perubatan semasa sebelum mereka menderma darah. dan seterusnya kita pastikan semasa pendermaan itu kita pastikan contohnya uh, penderma yang datang tu perlu memakai uh, pelitup muka ya mm -hmm. kita adakan penjarakan uh, di tempat duduk di tempat pendermaan. ya dan manakala staf-staf kita juga kita saring setiap hari mm -hmm. uh, kita pastikan mereka memakai uh, glove ya uh, memakai pelitup littu muka dan setiap kali selepas pendemaan kita pastikan juga kita membuat disinfeksi di tempat pendemaan itu dan juga penggunaan alat-alat yang digunakan oleh pendemah untuk memastikannya kita putuskan kalau ada rentayan ke COVID kita putuskan juga tapi yang penting juga saya ingin kongsikan penyakit ataupun jangkitan COVID-19 tidak disebarkan melalui darah. itu hmm. ha, hmm. satu perkara penting juga yang kita perlu sampaikan. Ya, jadi hmm. tak perlu gusar dan juga risau. Boleh teruskan menderma. Kita dan kita masih lagi memerlukan ya, walaupun dalam keadaan yang cukup memuaskan. Jadi pesanan itu nasihat kepada keseluruhan Malaysia. Silakan. Jadi kita uh, berharap ya untuk uh, rakyat kita uh, untuk tampil menderma darah secara berterusan dan memastikan bekalan darah di negara kita berada pada tahap optimal pada setiap masa untuk kita membantu pesakit-pesakit yang memerlukan di luar sana. Okay, terima kasih baik. Doktor. kerana sudah datang kami dalam saat pagi Malaysia. Terima, terima, terima kasih lagi dan Hani. Ya, dan uh, untuk apa-apa yang -apa perlu lanjut, anda boleh pergi ke www.pdn.gov.my atau pergi ke Facebook PDN KKM uh, dan anda boleh pergi ke pusat daerah negara Jalan Tun Razak isnin hingga jumaat 7:30 pagi hingga 8 malam, Sabtu dan juga Ahad 8 pagi hingga 6 petang dan juga di lokasi-lokasi lain. Sekali lagi anda boleh pergi layari laman portal www www.pdn.gov.my Semua hospital uh, pusat di negeri-negeri seluruh tanah air mempunyai tabung darah tersendiri. Ya. Jadi sekiranya anda ber berkedudukan hampir dengan hospital tersebut, uh -huh. sila datang dan uh, ketahui di mana lokasi tabung darah itu penting. Sebenarnya untuk kita pastikan bekalan darah uh, mencukupi 2,000 beg setiap hari Betul. pelbagai keperluan dan kegunaannya. Ya, baik. Dan kita akan berehat seketika kembali lagi selepas ini.